Masa tu yang ni lah kalau kita beri yang tempat yang sangka ni kan, yang ada lepas ici bawah ni, itulah dia punya dewan solat kan. Lepas tu kiri kanan ni, kiri kanan dan belakang tu dia ada macam kaki lima lah. Kaki lima, pintu masuk utama daripada Jalan Gombak lah. Kita nak itulah menjadi kemarahan penduduk sini lah, mana boleh you nak downgrade masjid kepada surau.